dah macam Coachella tau. Ha, tapi ni Coachella versi family. Tengok hot air balloon. Kami pun sama berpiknik juga hari ni. Tuan Cik Nonet bekas piknik kami. Ni Dawn Patrol. Sebelah pagi punya. Dah habis dah. Tadi dia start pukul 5 pagi. Nanti sekarang lagi banyak naik hot air balloon. Hey, telangga juga orang pintar tak? Banyak ni tengah hari nanti semua naik nanti. Nampak? Tengah flat baru nak pasang, dia akan hamparkan macam ni dulu, macam ni. Ah, tu dia punya ibu dia yang tadi, yang ni kita orang pergi tadi ambil gambar, dah tegak dah. Lain-lain semua tengah relax lagi, balon lain. Join in. You know?
Probably fun to ride one of those, aren't they? Dah weather di sana, belum nak naik lagi. Tersembunyi di belakang sana kalau korang perasan. There, dah weather. Professional gila landing dia. Tengah-tengah orang ramai. Langsung tak langgar. What? This balloon right here is going to go up. Yeah. Bersorak orang bila naik pumpkin ni. Okay, ready?